dia dah menopause, lepas tu tiba-tiba dah jadi tak menopause. Macam mana doktor? Boleh. Okay, doktor, terima kasih sekali lagi. Saya ucapkan kita ada lagi soalan sebenarnya daripada Tuan Ahmad Elmi. Sebentar ya, doktor. Alright, doktor. Kita boleh try lagi, doktor, eh? Boleh. Okey, doktor, kita ada soalan daripada Ahmad Elmi. Adakah menopause ni boleh kembali jadi tak menopause? Saya ada kenalan yang minum air macam secara tiba-tiba period datang kembali. Oh, ini cerita pasal kaum perempuan. Okey. Dia dah menopause, lepas tu tiba-tiba dah jadi tak menopause. Macam mana, doktor? Boleh. Boleh jadi, boleh, eh? Jadi, sebab ada juga macam apa yang yang diambil peminuman herbal tu, kata ni, kata lima, ada what they call as phytoestrogen. Phytoestrogen ni hormon-hormon yang boleh activate sistem. Jadi dia boleh activate sistem, ada yang mungkin akan even kata dia ada pendarahan balik. Tapi mungkin tak adalah telur sama keluar. Dia boleh improve kebalan arah keanjalan bayi. Itu benda tu pun kita akan tengok dekat klinik. Untuk masalah wanita, akan buat pemeriksaan. Bukan setakat lelaki saja. Kami juga akan lihat pada hormon-hormon wanita yang mungkin dalam dalam pertengahan usia ataupun after 40s. Anak-anak semua dah settle and everything. Dia rasa okay, it's time to get back to the show lagi. And dia akan rasakan kenapa I rasa lubrikasi faraj jatuh, mood semasa intimasi itu kurang rasa syahwat nanti, and kita akan buat pemeriksaan hormon. Dan ada yang mungkin perlukan rawatan-rawatan masukkan tradisional ataupun complementary punya approach, which is using herb ke dan sebagainya. And some of them mungkin kalau tak cukup, effect kita ada cream yang boleh dipakaikan dalam hormon terapi selamat, cancer safe, yang boleh digunakan untuk improve function.